Hai, assalamualaikum semua. Kita tunggu kita punya penonton. Sihat? Hai, ada seorang untuk kita. Hai, assalamualaikum. Hai Tasha. Hai Hanbin. Oh, saya nampak tak nampak ni. Hanbin. Wow. Nama sebenar ke? Nama samaran. Hai Said. Said Syed. Waalaikumsalam. Hai Hilmi. Okay. Sihat. Okay. So, hai Sharifah. Hari ni saya nak tanya apa yang sebenarnya awak takut? Apa yang awak takut? Salam. Apa yang awak takut? Samaran apa samaran? Okay. Dalam kehidupan ni apa yang awak takutkan? Saya nak tahu. Apa yang awak takut? Cuba komen jap. Takut apa? Takut mati? Itu dalam, itu kematian tu nanti selepas kehidupan. Dalam kehidupan yang kita sekarang ni, yang kita sekarang hari ni, saya hari ni, apa saya takut? Apa yang awak takut? Ha. Takut ujian. Ujian apa? Ujian sekolah, periksa, exam kan? Ujian markah, takut result teruk. Ujian takut, contoh kalau awak dah habis sekolah, awak takut macam mana nak sambung belajar kan? Takut dengan pandangan orang sekeliling. Hai Azra. Ha, takut mati. Mati tu adalah selepas. Itu itu bukan dalam kehidupan ni. Yang dalam kehidupan sekarang ni, apa yang kita takut? Okay, so kebiasaannya lah ujian kan. Kita macam kalau student dia akan takut exam markah teruk, result tak okay. Student juga akan takut contoh crush. Saya ada crush dekat dia ni. Saya takut lah, saya takut dia tak suka saya balik. Takut juga. Man. Overthinking melampau. Okay. So apa lagi? So kalau contoh awak dah habis belajar, maksudnya dah habis sekolah, awak akan masuk universiti, awak takut universiti mana saya nak masuk ni? Saya takutlah, tak tahu subjek apa saya nak ambil, takutlah macam tu. Kita takut apa lagi? Okay, dah habis belajar dekat universiti nanti, kita takut pula, kita takut pekerjaan apa yang kita nak ambil. Pekerjaan tu okay ke tak? Saya suka ke kerja saya? Itu kita takut juga. Okay, apa lagi? Dah masuk kerja, kita takut. Takut bos kita tengok. Takut. Takutlah kan. Bos kita tak suka kita. Takut bos. Setelah kan. Takut kawan-kawan sekerja tak suka kita. Takut. Okay. So, apa benda yang menyebabkan kita takut ni sebenarnya? Takut tak dapat kos apa yang kita nak kan. So takut juga. Ada setengah student tanya saya, cikgu saya tak tahu nak masuk course apa. Dia takut nak pilih course sebab dia tak tahu apa benda yang dia minat. Tu takut juga. Okay, tapi sebenarnya semua benda yang kita takut ni sebenarnya kita boleh overcome. Manusia boleh overcome semua benda yang kita takut ni. So macam mana kita nak overcome? Ada satu je benda yang sebenarnya boleh buat kita overcome semua benda ni. Cuba teka apa? Siapa rasa? Cuba teka apa benda yang boleh sebenarnya. Benda tu sangat general. Apa benda yang membuatkan kita ni boleh mengharungi semua cabaran-cabaran yang kita takut sangat tu? Rasa-rasa je lah. Tak tahu, takut silap pilih kawan. Inilah dia. Takut doa. Doa. Okay, doa tu ya. Okay, dia sebenarnya yang pertama adalah, yang paling utama sekali adalah kita punya confidence. Okay? Benda yang boleh membuatkan kita ni tak rasa, jadi tak takut adalah kita punya confidence. Positive thinking, confidence kita. So kalau contoh, awak kan, awak belajar SPM, result tak okay. Awak dah belajar, dah usaha, result tak okay. Tapi kalau awak confident, dapat C, relax je. Betul tak? Confidence. Kena confident. Okay. So kalau contoh,
Awak nak cari kerja. Awak nak cari kerja nanti lepas belajar. Nak cari kerja. Pergi interview. Awak confident. Awak relax je. Lepas ke, lulus ke, tak lulus ke, awak confident je. Jadi confident tu penting. Macam saya sekarang ni kan. Ingat saya confident kat depan ni. Nampak confident kat depan ni kan. So apa yang membuatkan saya confident untuk bercakap dekat depan ni, dekat depan kamera dengan awak semua sekarang ni? Apa yang membuatkan dia? So kalau saya tak buat benda ni, kalau saya tidak berada dalam dalam benda ni lah, dalam live ni, saya takkan ada confidence. Itulah dia. Okay, so satu benda tu je, confidence tu je yang paling penting untuk kita mengharungi semua dalam hidup kita. So yes, kita kena berani hadap lah. So maksudnya kalau contoh awak kan, student, awak belajar, tiba-tiba awak fail. Kalau awak confident, macam kalau fail kan, awak dah pernah melalui fail tu, awak relax je. Macam dah biasa lah fail. Kan, budak yang fail. Hi Danish. Lewat je live. Saya bagi peluang, saya beri laluan dekat cikgu lain tadi buat IG live. Positive thinking. Ya, betul. Okay, so confidence tu ialah yang membuatkan kita boleh mengharungi setiap ketakutan kita tadi. Contoh kan, nak kahwin. Saya nak kahwin tapi takutlah apa, macam mana nak approach perempuan ni? Macam mana nak jumpa parents perempuan ni? Takut kena reject lah. Macam mana? Takut. Tapi kalau contoh lelaki tu, lelaki yang nak approach perempuan tu, dia confident. Dia lantak je, dia pergi. Dapat tak dapat sudah. Yang penting dia pergi, dia buat. Multitasking dedicated. Okay. Confident is cute. Okay, setelah perikiran kata. Okay, so confidence tu lah yang kita perlu. Okay, so apa tips dia untuk kita menjadi confidence? So awak mesti nak tahu macam mana nak jadi confidence. Senang cakap confident. Mana, macam mana nak buat? Macam mana nak buat? Kan? Kalau tak kalau tak bagi tahu, setakat nak cakap je, buat apa kan? So macam mana kita nak bina kita punya confidence tu? Ada caranya. Okay, so first kali, apa benda yang boleh membina confidence? Awak tengok saya sekarang. Okay, awak nampak tak saya ni nervous? Nampak tak? Rasa-rasa je lah. Nampak saya nervous tak? Cuba komen jap. Line okay eh? Mana semua orang hilang ni? Tak ada komen eh? Awak nampak tak saya ni nervous dekat depan ni? Okay? So saya ni nervous. Betul, saya tak tipu, saya memang nervous sekarang ni. Okay, tapi kalau saya tak buat, kalau saya tak live sekarang ni, adakah saya akan boleh improve diri saya? Adakah confidence saya akan datang? Nampak tak nervous ke? Nampak saya tak. Saya nervous, okay? So saya cakap je, betul-betul saya jujur, saya sekarang ni nervous. Tapi kalau saya tak berada dekat dalam ni, dalam live sekarang ni, saya tak akan dapat boleh bina saya punya confidence. So macam itulah. Saya sebelum ni, kalau saya ada yang mengikuti live saya sebelum-sebelum ni, yang ni kira dah improve lah ni. Saya sebelum ni, masa saya awal-awal nak live tu, ya Allah, gugup teruk dengan asyik salah cakap lah apa benda semua. So dah makin lama, makin saya improve. Selagi masa yang first tu mungkin lah teruk kan, fail lah kiranya saya punya live tu kan. Tapi kalau saya tak melalui live yang fail tu, ya maksudnya saya punya live yang tak okay tu, saya tak akan boleh improve sampai sekarang. Saya boleh cakap dengan tenang, lebih tenang daripada yang sebelum ni. Tak kata saya ni perfect sekarang ni, tak. Saya lebih tenang sekarang berbanding yang sebelum. Sebab apa? Sebab saya dah practice. Saya dah pernah fail. Saya dah pernah live dan live saya tak menjadi teruk. Rasa macam live saya tu penyampaiannya, pengisiannya tak bagus contoh. Hai Hakim. Okay, so maksudnya apa-apa pun dalam kehidupan, walaupun kita bila kita belajar kan, contoh awak student kan, apa-apa pun untuk awak berjaya, awak kena fail dulu. Samalah juga ramai budak MS kata kat saya, cikgu saya fail lah MS, macam mana saya nak buat? So tak apalah, awak fail dulu. Bila awak fail, awak akan ada semangat untuk awak naikkan markah awak. Baru awak rasa macam okay, aku kena improve ni. Kalau awak sentiasa lulus je, awak tak ada macam rasa nak improve pun. Awak rasa macam aku dah bagus dah, saya buat apa-apa lah.
Ha, macam tu. Aku yang dulu, bukanlah yang sekarang. Ha, macam tu. So, biarlah fail. Biar fail. Okay, orang yang sentiasa A ni, aku tahu tak, orang yang sentiasa lulus ni, orang sentiasa A, dia takkan pernah merasa orang yang B. Faham tak maksud saya? Orang yang A, dia takkan pernah, yang sentiasa A, sentiasa A, dia tak pernah rasa B, tak pernah rasa C, tak pernah rasa dapat D. Dia tak rasa, dia tak ada, dia punya experience untuk melalui A, B, C, D, E tu. Fail tu, dia tak ada experience tu. So, memang bagus sebenarnya experience kita fail tu supaya kita boleh improve diri kita. So, jangan takut untuk fail. Apa-apa pun lah, contoh kalau kita pergi... awak nak pergi, awak nak pergi, contoh awak nak kahwin lah, awak lagi jumpa awak ni kan, ataupun student kan, okay, awak ada crush dekat seorang perempuan ni, okay, seorang lelaki ada crush dekat seorang perempuan ni. Kalau lelaki ni tak approach perempuan tu, dia tak tahu perempuan ni nak reject ke, nak accept. Entah-entah dia dah fikir dah macam, eh perempuan ni kan dia reject aku kan. Tapi dia tak bagi, dia tak cakap lagi dekat perempuan ni. Entah-entah perempuan tu accept, kita tak tahu. So itulah dia, kita kena cuba dulu, kita kena buat dulu. Fail tak apa, kalau kena reject pun cari lain, apa masalahnya, tak ada masalah. Cari lain. Awak ada ke macam contoh kan, masa baby kan, masa awak baby, awak nak belajar berjalan, ada ke awak nak belajar berjalan, awak terus lahir-lahir terus boleh jalan? Tak kan, awak akan practice dulu jadi baby, jatuh banyak kali nak jalan tu. Kan, jatuh diri, jatuh kan, diri sikit jatuh, ha, itu fail lah, kira fail lah. So sebenarnya itu adalah kita panggil falsafah kehidupan. Maksudnya kita tahu kita akan fail dulu. Macam mana pun untuk kita berjaya, kita kena fail dulu, baru kita boleh berjaya. Yes, tak pernah rasa kepahitan. Hai Izwana. Okay, yang tu yang pertama. So yang tips yang pertama adalah kita kena fail dulu, baru kita akan jadi lebih kuat. Jatuh sekali, bangun tiga kali. Betul, pandai Azrul. Okay. So, itu yang pertama. Okay, so yang kedua. Yang kedua. Kalau lah, contoh. Saya nak ajak... awak ni salah seorang kat sini, yang komen-komen kat sini, live dengan saya. Awak nak tak? Nak ke? Nak live dengan saya tak? Sekarang? Ada yang nak tak? Mesti ada yang fikir macam, ish tak nak lah, segan lah nak cakap apa ni. Kan, nanti orang cakap apa kalau aku duduk, aku live sekarang ni kan. Orang cakap apa, kita fikir apa yang orang akan cakap. Itu yang kedua lah, maksudnya kita fikir. Kita pernah dapat tu. Jangan mau dibandingkan ikan dengan harimau. Ikan laju di air, harimau laju di darat. Wow, macam tu eh. Nak-nak, kan. So kalau saya suruh awak live dengan saya sekarang, mesti awak macam, ish segan lah, nanti kan orang cakap apalah. Itu masalah dia. Itu masalah dia. Sebab kita fikir apa yang orang akan cakap. Awak tahu ke orang tu akan cakap apa? Maksudnya bila awak live nanti, awak tahu ke orang tu akan cakap apa? Saya ni pun tengah live ni, saya tak tahu awak akan cakap apa. Saya ni dah, mak bapak saya pun saya tak tahu dia fikir apa. Kan? Awak tahu ke orang akan fikir apa? Orang cakap apa? Orang akan cakap buruk pasal awak ke? Orang fikir positif pasal awak ke? Awak tak tahu. So, kenapa kita nak teka? Maksudnya, kenapa kita nak teka orang tu cakap apa? Kenapa kita nak... Kita belum buat lagi, kita dah teka dah. Orang tu mesti akan macam hina aku. Kita tak buat apa-apa pun lagi. Dah teka. Macam mana? So, itulah nombor dua. Maksudnya, jangan... Kita buat je, jangan fikir orang. Kalau kita... Okay lah, tipu lah kalau saya cakap, ish mesti terfikir juga pasal orang cakap apa nanti kan. Kalau kita nak fikir, kita nak teka sangat pun, kalau kita nak teka sangat apa yang orang cakap, okay, apa yang kita perlu buat, kita teka dia cakap benda yang positif. So, maksudnya faham tak? Teka dia cakap positif. Kita nak cakap, oh nanti orang cakap apa? Oh, orang akan cakap aku ni pandai cakap kot. Kan? Okay lah, contoh lagi kan. Contoh, okay, awak bagi presentation dalam kelas, kan? Awak takut ni, tapi cikgu suruh bagi presentation dalam kelas, awak takut. Macam mana, kan? So, awak pun pergi kat depan, kan? Lepas tu, awak tengok orang dekat belakang sekali tu, dekat kelas awak kat belakang sekali, dia menguap, kan? Macam nampak macam bosan dengan apa yang kita cakap, kan? Contoh.
Macam saya sekarang lah tengok live. Oh, live ni makin makin kurang lah. Tadi ramai, tiba-tiba kurang. Ish, orang tak suka aku ke? Orang tak suka aku cakap ke? Fikir macam tu. Okay, tak mungkin lah juga orang tu. Okay, dia tengok, mungkin dia cakap, aku dah hal lah. Jadi, aku kena belah dulu. Tak sempat dah tengok. Nantilah aku kodoh tengok. Mungkin juga. Sama juga macam tadi. Kita dalam kelas, kita present, kita tengok kawan kita menguap. Menguap tu sebab kita bosan ke? Tak semestinya. Mungkin juga dia menguap tu sebab semalam dia tidur lewat. Dia tahajud. Dia buat kiamulal. Jadi dia ngantuk. So dia menguap lah. Tak cukup. Tak cukup oksigen. So faham tak? Kita jangan teka-teka apa yang orang nak fikir. Kita kalau kita teka pun orang tu nak fikir apa, kita teka benda yang positif. Benda macam tu. So benda tu yang akan build kita punya confidence. Macam tu lah. Okay, semua okay kat situ? Pandai cikgu baca jawapan kita orang. Itulah dia. Okay, so lagi, apa lagi? Okay, apa lagi yang menyebabkan kita ni takut? Macam mana kita nak build kita punya confidence? Okay. Semua okay eh? Okay, so itulah tadi saya ulang balik. Yang first tadi, jangan cepat judge diri kita. Yes, jangan cepat judge. Ya, yeah, itu yang paling bagus lah. Kita sendiri yang judgmental terhadap diri kita sebenarnya. Ya, yeah, betul. So kita yang macam, kita yang buat kita diri kita down. Sebab itulah. Okay, sekejap. Saya terlupa point saya sikit. Okay, kejap eh. Okay, so kita ni manusia kan. Contoh kita cakap pasal orang kan. Macam kita duk fikir apa orang cakap. Kita ni overthinking sangat. Itu masalah dia. Kita ni overthinking sangat sampai kita lupa dah. Sampai kita hilang confidence. Kenapa? Okay, masa kita kecil kan. Masa kita kecil, kita confident je bila orang cakap pun. Bila kita kanak-kanak kan, kita dengar. Contoh kau tengok adik awak kan. Wih, kemain confident dia menjawab kita kan. Confident je dia jawab. Okay, bila dia makin besar, ke mana hilang confident tu? Yang budak-budak kecil, masa kita budak-budak kecil, kita pandai sangat nak menjawab tu. Mana hilang confidence yang kita pandai sangat nak menjawab tu masa kita kecil? Apa yang berlaku? Apa yang menyebabkan hilang confidence kita tu? Cuba fikir sebab apa? Fikir tak? Macam kenapa eh? Kenapa dulu? Dulu aku rasa aku macam boleh je cakap kat depan, boleh je aku storytelling masa saya lah. Saya sekolah dulu, saya jadi storyteller kan. Saya masuk competition storytelling. Boleh je storytelling. Masuk sekolah menengah, takutlah, tak nak join lah. Tak nak lah join storytelling ke apa benda yang berkaitan yang duduk kat depan kat stage. Kenapa kan? Macam apa yang membuatkan kita berubah hati je? Apa yang membuatkan kita tiba-tiba je tak nak? So kena fikir balik. So teori yang kita boleh fikir adalah parenting lah. Okay, so yang tu adalah salah satu parenting. Maksudnya macam contoh mak bapak kita. Mak bapak kita contohnya dia tidak, saya dah pandai fikir mungkin lah. Contohnya kita lah, contoh saya adalah seorang mak, saya ada anak. Contoh saya ada mak, saya ada anak, saya ni protektif sangat. So contoh anak saya nak belajar naik panjat kerusi. Nak belajar memanjat kan? Tapi saya takut dia jatuh. Saya ni sebagai mak, saya takut dia jatuh. Jadi saya tak bagi dia panjat kerusi. So bila saya tak bagi dia buat benda tu, bila saya tak bagi dia buat apa yang dia nak try, Apa yang berlaku? So budak tu tak belajar lah kan? Dia nak belajar panjat, nak panjat melanjat, tapi saya tak kasi. So apa yang berlaku adalah dia terus tak memanjat dan tak tahu macam mana nak memanjat. Macam itulah. Walaupun memanjat tu bukannya tak semestinya benda yang bagus. Tapi maksudnya macam itulah. Bila saya, contoh saya seorang mak, saya tak bagi anak saya mencuba benda yang baharu. So benda tu yang menjadi kekangan juga untuk kita, untuk improve. Kita untuk explore, untuk kita dapat lebih experience. Macam itulah. So contohlah awak ada minat bidang memasak contohnya kan. Tapi parents awak tak kasi. So mungkin itu adalah salah satu sebab yang awak sepatutnya boleh bagus dalam masak tapi tak boleh. So awak tak boleh explore benda baru.
Itulah dia. Okay. Itu adalah parenting lah. Itu bukan berkenaan daripada awak lah. Tapi benda tu, walaupun jadi begitu, memang ada yang berlaku macam tu. Benda tu, walaupun jadi macam tu, apa yang awak perlu buat, awak kena hadap. Awak sebagai manusia, sebab semua orang, background, experience ni semua lain-lain. Saya lain, Cikgu Izzati lain, Cikgu Hanani, Cikgu Nadia, semua lain. Tak ada orang yang sama experience dia. Tapi macam mana saya hadap experience saya tu, yang tu yang membina diri saya sekarang. Apa yang berlaku kat saya sepanjang hidup saya, itu yang membina diri saya sekarang. So, kita kena fikir masa depan. Masa depan, kita nak jadi orang yang confident ke, kita nak jadi orang yang lebih pendiam, lebih yang tidak buat apa-apa. So, untuk kita menjadi orang yang lebih confident, kita kena approach, kita kena face kita punya fate kita. Maksudnya kita kena lalui semua benda tu, tapi dengan pemikiran yang positif. Dengan pemikiran yang positif, supaya bila kita lebih positif, kita membina diri kita untuk menjadi orang yang positif. Itulah dia. Sebab dah pandai berfikir. So kita kenalah. Itulah dia saya punya orang kata penyampaian hari ni, okay? Sebab saya cakap sekejap. Okay, contoh lagi parenting tadi, saya ulang balik. So parenting tadi, contoh kita nak cuba benda baru, kita tak diberi untuk mencuba benda baru, jadi kita tak belajar. Okay, itu satu. Yang kedua, contoh kita menangis, baby, budak, anak kita nangis. Anak saya menangis. So anak saya menangis, saya cakap, ish, jangan nangis, nanti malulah orang cakap apa kan. Ish, jangan menangis, nanti makcik tu marah. Tak pasal-pasal makcik tu kena. Okay, so macam mana? Kalau macam tu, maksudnya bila macam tu, bila budak tu nangis, kita tak bagi dia luahkan, kita tak bagi dia menangis, dia akan fikir macam, ish, tak boleh, aku tak boleh meluahkan perasaan aku ni, nanti kan orang cakap apa, malulah, nanti orang marah. So bila macam tu, bila kita punya childhood macam tu, kita membesar, kita akan menjadi orang yang orang kata tidak meluahkan perasaan lah, jadi pemendam, iaitu pemendam tu lah yang bahaya sekarang ni. Okay, so siapa ada masalah sekarang yang rasa dia macam ada banyak sangat masalah, so awak kena consult orang untuk luahkan perasaan awak. Tak apa, luahkan. Sebab bila awak pendam, benda ni bahaya tau. Benda ni sangat bahaya bila kita pendam. Kita akan kumpul. Orang buat apa kita, cakap apa, kita pendam. Kita fikir dia ulang kan. Sampailah benda tu akan jadi satu penyakit. Itu penyakit, dia akan jadi apa? Penyakit depression, anxiety. Yang sekarang ni, zaman sekarang ni, memang kita dah banyak gila kita dengar pasal depression, anxiety dan apa lagi, dan sebagainya lah yang pasal mental. Sebab apa? Sebab kita duk pendam, kita marah, kita rasa stres, kita beremosi, kita takut nak luahkan. Sebab apa? Sebab kita takut malu. Sebab apa? Sebab kita takut orang marah kita. Tapi benda tu lah yang kita kena hadap. Itu saya cakap, kita kena hadap. Kalau ada masalah, awak kena hadap. Awak kena cari orang, awak kena cari tempat untuk awak selesaikan masalah dia. Awak tak boleh pendam. Bila awak pendam, itulah dia. Dia jadi simpan. Jadi disaster. Jangan pendam kalau ada masalah. Cari orang yang sesuai untuk menyelesaikan masalah awak. Kita ada masalah, kita selesaikan masalah kita. Kita bukannya pendam dan kita buat lagi masalah. Jangan. Macam tu. Cikgu, macam mana kalau kita confident tapi tak ada peluang untuk tunjuk keyakinan diri? Oh, okay. Menarik soalan ni. Okay, kalau kita confident, tak ada peluang. Tak ada peluang untuk tunjuk keyakinan diri. Kenapa kita nak tunggu peluang? Kita dah confident. Kenapa kita nak kena menunggu peluang datang? Sebab peluang tu, kita yang boleh create peluang tu. Maksudnya memang tak nampak macam ada peluang, tapi apa kata kita yang cipta peluang tu? Faham tak? Kita lah cipta peluang tu, kita lah conjolkan diri kita. Kalau contoh, saya tengok dekat Twitter kan, dia seorang dah graduan lah,
dia nak apply kerja, macam mana dia apply kerja, dia post, dia tawarkan diri dia dekat Twitter. Bukannya macam biasa basic orang pekerja, apa macam mana? Bukan basic majikan cari pekerja. Bukan, bukan yang biasa macam kita tengok, oh majikan cari pekerja. PTTI mencari pekerja. Selalu macam tu kan? PTTI mencari pekerja. Company sekian-sekian mencari pekerja. Tak, ni dia, dia sebagai seorang yang penganggur, dia yang promote diri dia. Dia cakap, saya sedang mencari kerja bla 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 bla, saya boleh buat ni bla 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 bla, saya ni bla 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 bla. Ha. So dia yang mencipta peluang tu. So bila dia punya confident tu tinggi, confident tu tinggi, dia boleh buat macam tu. Dan ada company tengok dia punya confident tu, dia boleh buat macam tu, dia company banyaklah tanya pasal dia. Oh, saya perlu, kami memerlukan orang macam ni. Kami memerlukan orang macam ni. Ha, macam itulah. So peluang tu kita jangan tunggu durian jatuh ke rimba. Tak boleh, kita sendiri yang kena cipta peluang tu. Faham tak? Boleh ke? Apa? Ha, macam tu. Kita sendiri yang kena cipta peluang tu. Kita janganlah kita tunggu. Ha, kalau tunggu sampai sudahlah. Ha, so kalau contoh awak perempuan nak kahwin kan? Contoh awak perempuan nak kahwin. Lepas tu awak tunggu je lah jodoh datang. Tunggu je lah boyfriend datang. Tunggu je lah sampai ke bila tu. Kalau tak usaha, kalau tak tak usaha untuk mencari jodoh, awak rasa awak akan jumpa ke jodoh tu? Ha. Okay. Ha, so memanglah macam, ish takkanlah tiba-tiba aku nak approach lelaki ni, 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 sekian-sekian. Ha, memanglah macam, nak, takkanlah macam tiba-tiba orang lalu, oh aku pilih dia ni. Ha, tak adalah macam tu. Tapi, faham tak? Okay, kalau contoh ada tiba-tiba kawan kenalkan ke apa kan? Macam, kita kena usaha untuk work it out. Ha, kita kena usaha untuk work it out. Kita kena cipta peluang tu, bukannya kita tunggu peluang datang. Ha, bukan. Okay, sama lah juga dengan belajar SPM ni. Ha, contoh kan, awak rasa awak awak fail je. Awak rasa kalau awak tunggu je SPM datang, awak tak buat apa-apa, awak rasa awak akan lulus ke? Ha, awak takkan lulus lah juga. Sama lah juga, awak fail lah berterusan sebab awak tak buat apa-apa. So, jangan tunggu peluang datang, kita cipta peluang. Okay? Ha, so point saya ada tiga tadi. Saya cakap janganlah, okay, kita nak bina confident tadi macam mana? Yang pertama adalah fail dulu baru kita akan jadi lebih kuat. Kita biar tak apalah, kita jatuh macam mana pun, buat, jatuh, bangun balik, fail dulu baru kita boleh berjaya. Yang kedua, kita jangan fikir apa yang orang fikir. Ha, lantaklah dia nak fikir apa pun kan. Dia tak rasa, dia tak lalui apa kita kita lalui kan. Dia dia tak tahu apa yang kita rasa. Ha, lantaklah kan. Ha. So kalau kita nak fikir sangat pun, kita fikir positif. Orang nak fikir apa? Ha, orang fikir aku ni handsome kot. Orang fikir aku ni cerdik kot. Ah, ha, macam tu. Ha, kita fikir macam tu. Ha, kan. Okay, yang ketiga adalah experience kita. Maksudnya bila masa lampau kita, apa yang kita dah lalui tu, contohnya emosi kita, kita biasa sebelum ni kita pendam, jangan. Maksudnya kita kena hadapi that problem, masalah-masalah kita tu, untuk kita step up, untuk kita move on, untuk kita move on dan kita lebih confident. Okay, siapa yang tahu pasal saya, saya jadi pilot. Saya apply jadi pilot, kan? Confident je apply jadi pilot. Ketinggian tak cukup, confident je jadi pilot. Alhamdulillah. Ada pula. Okay, ha, so last-last pergi saya pergi, saya apply jadi pilot. Saya pergi dia punya exam, confident lah. Ni macam boleh lepas si exam, 3 paper, maths, fizik, BI. 3 tu, oh lulus bhai. Lulus, lepas tu pergi dekat interview, confident je. Oh ni macam boleh ni kan. Boleh lah, ada 3, ada 4 fasa ni. Fasa pertama dah lulus ni. Fasa kedua pergi interview, confident je. Tengok dekat bilik tu, bilik orang yang nak interview ramai tu, ada semua orang tinggi-tinggi tau. Tinggi-tinggi. Saya paling pendek kat situ. Tapi saya pakai kasut tumit tinggi dah. Tapi masih pendek. Lepas tu, pergi dekat interview tu, saya cakap, ya ramanya kan. Masuk interview, oi confident ni. Rasa macam kita try lah kan. Try kan.
Lepas tu kena reject. Ah, tak apalah. At least saya dah tahu. At least saya dah try. Ha. Saya dah cuba kan. Kalau fail tak apa. Ha, situ kan. Ha, so ada hikmah juga apa yang berlaku. Mungkinlah saya ni tak sesuai dekat situ. Okay, tapi kalau betul-betul saya dah jadi pilot, boleh je. Saya try lah lagi. Try lah kat tempat lain pula. Kalau betul-betul nak, apa salahnya? Saya try lah. Mana tahu rezeki dapat. Ha, saya ada dengar cerita juga. Contoh pasal pilot ni, ada adik saya cerita kot. Kawan dia ke ada baca dekat somewhere. Ha, Wapak macam tak ada je. Dia fokus belajar kot. Ha, saya punya, saya cerita tadi. Adik saya baca somewhere, dia cerita kat saya. Ada seorang pekerja ni, dia nak jadi pilot tapi dia tak mampu. Dia punya grades tak okay. Grade SPM dia kot tak okay. Jadi dia masuk dekat company Mas ke Asia, tak tahulah, tak ingat. Company airlines lah. Dia masuk kat company airlines tu daripada bawah. Then dia jadilah orang mailman. Ha, start daripada situ lah. Yang kerja-kerja bodoh-bodoh. Ha, tak ada bodoh-bodoh. Semua pekerjaan tak bodoh. Semua pekerjaan ada dia punya ni lah orang kata, ada dia punya kelebihan, okay. So dia masuk pekerjaan yang rasa macam basic lah, basic. Naik pangkat. Maksudnya dia buat kerja betul-betul sampai orang nampak dia. Dan orang nampak dia makin naik. Dia ikut step by step. Naik steps tu daripada bukannya arah pilot pun. Daripada kerja biasa lah, basic. Kerja orang kata, macam nak cakap lah. Kerja biasa-biasa lah kan. So dia naik step by step, boleh dapat pilot. Macam tu lah, orang nampak dia, manager dia ke apa tahu, director ke nampak dia. Lepas tu dia pun dapat jadi pilot. Apa yang dia cita-citakan tu dapat. Cikgu, kadang-kadang saya fikir yang diri saya ni masih tak ada kelebihan, tapi sebenarnya orang nampak benda tu. Macam mana cikgu? Orang lain cakap tak kelebihan awak tu apa? Macam mana tu cikgu? Okay, awak rasa diri inilah orang kata tak ada confident. Kan? Orang awak ada kelebihan tu tapi awak rasa. Kenapa awak nak rasa awak tak ada kelebihan? Awak ada kelebihan. Awak ada je kelebihan. Maksudnya awak tak confident lah tu dengan apa yang awak buat. Mungkinlah awak pandai cakap, pandai buat lawak kot. Budak tu cakap awak ni, kawan awak cakap awak pandai melawak. Kelebihan awak adalah melawak. Tapi awak tak confident dengan nak melawak tu. Contoh. Kawan awak cakap awak kelebihan awak apa? Adakah dia sebut? Adakah kawan awak sebut awak ada kelebihan apa? So cuba tanya dia. Apa benda yang kau nampak kelebihan dekat aku ni? Tanya dia. Lepas tu cubalah explore. Bila contoh dia cakap kau ni pandai bercakap lah kan. Cubalah explore macam mana nak bercakap dengan lebih confident. Contoh, explore lah benda tu. Kawan awak cakap, aku nampak kau ni macam pandai melukis lah kan. Cubalah explore, betul ke aku ni pandai melukis? Kalau awak tak explore, awak tak tahu. So itulah dia. Kena try, kena tahu. Kalau tak tahu kelebihan diri masing-masing, kita kena buat banyak benda. Macam saya cakap masa live saya last week, saya cakap minat, tentang minat dengan bakat kan. So kita tak tahu kita minat apa selagi kita tak buat apa-apalah. Maksudnya kita tak buat apa-apa, maksudnya hobi apa-apa pun. Contoh saya cerita lagi satu pasal saya lah. Sekarang kan ada trend, apa kata, trend pakai ear saver. Tahu tak ear saver tu apa? Ear saver tu adalah yang kita nak pakai mask, lepas tu kita pakai kat belakang ni. Macam, saya ada tapi kat atas, nanti saya tunjuk. Ear saver tu, so adalah macam-macam orang buat getah dengan button. Lepas tu nanti letak dekat mask dia, lepas tu pakai kat mask tu dengan ear saver tu dekat belakang lah. Lagi-lagi untuk orang pakai tudung, perempuan. So, ear saver tu ada macam-macam jenis. Okay, hari tu kakak saya tunjuk saya, oh ni ada crochet. Macam crochet tau tak, dia macam kita main kait-kait benang. Kait-kait benang macam orang selalu kalau tengok buat sweater kan. Kait-kait benang kan. Lepas tu, buat ear saver tu ada yang jenis yang crochet tu. Crochet yang kait-kait benang tu. So, saya pun tengoklah gambar-gambar tu. Saya macam tak pernah buat kan. Saya macam tak tahu boleh ke tak buat ni kan.
So saya balik rumah hari tu, mak saya buat tau. Mak saya buat, saya macam ish menarik lah ni. Saya try, saya suka. Ha, saya suka rasa macam ish, macam jadi satu hobi. So faham tak maksudnya apa yang saya nak sampaikan sebenarnya? Kita kalau selagi kita tak try, kita tak tahu kita boleh buat ke tak. Saya sebelum saya tengok, saya tengok gambar semua ni, saya boleh je ke buat ni? Saya fikir, boleh ke aku buat benda macam ni? Macam hebat je orang ni buat kan? Ha, lepas tu, saya balik rumah, mak saya buat, saya pun try. Saya try, oh senang je benda ni. Faham tak? Selagi saya tak buat, selagi tu saya tak tahu sebenarnya saya boleh buat. Benda tu senang je, crochet tu. Ha, macam tu. Nanti saya tunjuk siapa yang ada kat Instagram tu, saya tunjuk kat Instastory saya. Okay? Ha, Adam Iswaci, Adam baru masuk, saya dah nak habis cakap dah sebenarnya. Jadi itulah dia. So apa yang kita nak takutkan? Okay, pekerjaan ke, kita punya pembelajaran ke, kita nak kahwin dengan siapa ke, benda tu kita tak payah takut. Okay, kita tak payah takut, kita just bina kita punya confidence untuk kita mengharungi semua benda tu. Okay, sama lah juga macam kalau saya cakap pasal pekerjaan, orang interviewer, maksudnya orang yang nak ambil kita, bos yang nak ambil kita bekerja tu, dia akan tengok kita punya confidence tu. Ha. So lagi saya kasi cakap lah kan, contoh budak pandai mana pun, macam contoh budak ni pandai gila, dia pergi, tak apa. Ha. Kita ada dua, okay, contoh lah, saya ada satu company, okay, saya nak hire dua orang, saya nak hire seorang. So dua candidate datang, dua orang datang. So salah seorang daripada dia, seorang ni memang pandai gila. Dia memang straight A, dia memang pandai cakap, dia dia memang straight A, memang pandai lah belajar semua, lulus, berjaya lah dia punya ni kan. Tapi bila masuk interview, dia tak ada confident, dia gagap, cakap tak berterabur lah apa benda kan. Tak ada skill, tak ada kemahiran selain daripada belajar kan. Lepas tu saya ada lagi seorang, seorang ni belajar biasa-biasa lah, tak adalah power sangat. Biasa-biasa boleh lah dia punya CGPA tu lulus lah kan. Tapi pandai cakap, ada skill, pernah buat aktiviti sekolah contohnya beramai-ramai, pernah buat macam group aktiviti, buat apa NGO works ke apa ke tak kisahlah kan. So antara dua ni, kan? Yang seorang ni aktif, seorang ni biasa-biasa tapi aktif. Yang seorang ni pandai tapi dia pasif. Awak rasa akan pilih mana satu? Awak sebagai seorang bos. Ha, contoh, awak fikir awak seorang bos kan? Ha, mestilah kita akan pilih orang yang skillful sebenarnya. Ha, benda tu. Eh, tapi saya cakap ni tak bermakna awak tak payah, awak janganlah baca tinggi-tinggi. Tak. Best of both worlds, dia tu. Best thing adalah kalau awak ada dua-dua. Maksudnya awak memang pandai, awak belajar sungguh-sungguh, awak dapat straight A. Lepas tu awak at the same time, awak ada confidence, awak pandai bercakap, awak ada skill, awak ada join club-club apa-apa benda, ada buat kegiatan apa-apa kegiatan yang baik lah. Ha, yang kedua kan. So kalau ada dua-dua, itu lagi bagus. Ha, tak bermakna saya cakap budak yang pandai ni tak boleh. Boleh, tapi dia kena bina dia punya confidence untuk bercakap dengan orang. So macam tu lah. Sebab apa kita nak orang yang macam confident ni? Sebab apa? Sebab contoh kan, kalau saya bekerja, kalau saya tak confident, saya, bos saya suruh saya jumpa orang, client kan, client untuk dapatkan projek contoh. Kalau saya tak confident, saya tak boleh nak convince orang tu yang saya boleh buat kerja. Ha, itulah dia, itulah masalah dia. Benda tu, skill tu yang penting sebenarnya. Ha, confidence tu yang penting untuk saya boleh convince lah kan, untuk saya dapatkan projek tu. Kalau tak, saya, kalau saya tak confident, saya cakap cakap jadi orang yang mendengar tu pun macam bosan lah, tak nak lah. Ha, macam tu. So confidence tu penting untuk apa sekalipun. Kalau awak tak berjaya, tak apa. Maksudnya awak tak lulus, bukan tak lulus, awak punya markah exam tak okey, tak apa. Awak build confidence kat benda lain. Ha, macam tu. Tapi try your best to make both. Ha, kedua-duanya. Maksudnya jadi budak yang orang yang pandai dan juga orang yang skillful. Ha, kalau tak ada rezeki, tak apa.
And Allah knows best. Maksudnya Allah tahu yang awak mungkin awak dah try your best. Contoh budak SPM, awak dah try your best lah. Awak dah rasa macam aku dah join ni macam-macam lah. Aku dah memang dengar video semua cikgu semua. Tapi aku still tak dapat straight A's. So Allah dah tahu. Maksudnya mungkin lah sebenarnya Allah tak bagi awak straight A's tu sebab apa? Sebab Allah cakap Allah rasa benda tu tak okay untuk awak. Tak bagus untuk awak. Macam tu. Maksudnya kita bukan tahu pun. Mungkinlah sebab bila kita dapat straight A's, kita jadi orang yang bongkak. Kita sombong, kita tak nak tolong orang, kita rasa kita bagus sangatlah. So kita tak tahu, kita jadi bongkak. So sebab tu dah Allah tak kasi kita dapat straight A's contoh. Tapi macam mana pun kena usahalah. Maksudnya make sure awak usaha. Kalau tak dapat, tak apa. Kalau tak usaha tapi tak dapat, engkau lah tu masalah dia. Bukannya jangan nak salah korang lain sebab kau tak usaha. Tapi kalau dah usaha kan, usaha tapi tak dapat, yes, that means adalah sebabnya, ada hikmahnya. Okay, so itu saja tentang hari ni adalah kita jangan takut, kita build kita punya confidence untuk kita jadi orang yang lebih berjaya lah di dunia dan insyaAllah untuk di akhirat juga. Okay, so terima kasih kerana mendengar. InsyaAllah kita jumpa malam ni. Saya ada live, IG live at Maths. Siapa nak belajar at Maths dengan saya boleh join malam ni pukul 8 suku ke atas. 8 suku, 8:30. Korang nantikan eh. Okay, so bye. Assalamualaikum. Terima kasih.